Pokoknya ni, macam mana ni? Ini apa? I don't know like what's the right framing. Selalu I frame orang, sekarang nak frame diri sendiri. Susah lagi ni. Selfie, selfie. Selfie. Oh, dia pun tak pernah selfie. Ya, kakak, got somebody lah kakak. Go, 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 kakak, go. Woi. Eh. Hey, cuti si kakak, mak, bapak, lupakan yang jauh. Kita pergi dekat, tak payahlah kita nak susahkan diri. Kita cuti sahaja di dalam negeri. Tak payah nak bawa air buku merah. Ayo kita semua. Hey, cuti sini. Hendak ke mana? Hey, cuti sini. Ayo, ayo. Cuti mana? Hey, cuti sini. Kakak, here. Cipli, here. Okey, ni rumah saya. Ini isteri saya, Fizan Nizam. Dan saya ada tiga cahaya mata. Sahara. Sahara, Sahara, Syafiz. Sahara, Sahara, Shibli and Syabi. Syabi rockstar today. Kepada yang mungkin belum kenal siapa kami ini, saya Helmin Raja E. Halim, suami kepada personaliti TV Fizan Nizam, adik kepada pelakon Dina Halim dan anak kepada Puan Aminah Ahmad dan Allah yarham ayah saya, J.A. Halim. Kita akan cuti kita sini. Kita akan cuti sini. Sebab itulah saya excited untuk do as much sustainable punya... Sustainable... Staycation. Yes, staycation. Sustainable staycation. Sustainable staycation. Wow. Untuk episod cuti sini kali ini, kami merancang untuk pupuk nilai cinta kepada alam sekitar, merapatkan hubungan Nani dengan cucu-cucunya. Kakak! Shibli, come, let's pack. Pack, pack. Let's go. Whoa, good job, kakak. Shibli. Eh, kakak. You wanna be in your kitchen? Where? True. Oh, then where is it? Go find it. I think it's under there. Kita dah plan banyak aktiviti untuk hari ini. Kita akan berkelah di tepi pantai. Saya gemar bawa mereka outdoor adventure lah, rock climbing, all those things lah. Playground, pergi cari semut lah. So, bila Fiza buat camping ni kan, berkhemah ni, saya excited lah sangat. Hello, Ma. Mama, Mama. Kita sampai sana about 30-40 minutes gitu. Mama just siap sedia je, nanti kita jumpa Mama kat bawah, okey? Okey, bye. Kakak, come. Ambil barang-barang semua. Kita pack the stuff and then kita load up the van. Okey? Van? Van lah. Apa lagi? Ingatkan dah tak boleh naik kapal terbang, boleh naik kereta ke. Cuba hidup tu bersyukur sikit. Bersyukur? Okey, jalanlah. Kita jalan je ke sana. Kita jalan. Lah pasal van tu kan, dia bukan tahu. Saya nak surprise lah. Semua dah bersedia? Dah! Let's go! Follow me, follow me. Let's go! Wait for the Dato'an. Ya. No, we're going here! Wah! Now this feels like a real vacation. Betul tak? Surprise worked. See, tips untuk happykan isteri, kasih kereta je. See? Automated. Yeah. Shibi, Shibi, duduk depan. Mesti best. Oh, wait. Kecohnya. So kita nak berkhemah. Berkhemah. Berkhemah dan bersantai. Di tepi pantai yang indah. Kakak, where are we going, kakak? Camping. Bukan dia standard-standard camping. Ni lain sikit. Kakak, look at our tent. Yay! We're gonna sleep here tonight. Syabi, you want to go inside? Wow. Itu apa kereta ni? Satu tent. Tengok ni, tiga katil. Wow, feeling. Empat fan semua. Lagi canggih. Eh, macam mana nak keluar? Eh, this one like water bed lah. Bila nak budak-budak ni masuk, apa lagi kan? Memang perangai dorang lah. Enjoy, masuk, lompat-lompat. Diorang mesti excited nak bermalam di sini. Welcome to Heavenly Glamping. Glamping. Glam and camping. How, Mama? Nice?
Ya cantik lah mama. Tak sangka pula macam gini. Teng. Mama ingat Teng yang menyong. Macam gitu je. Mana boleh. Saya rasa Fiza skor high lah. Untuk glamping ni kan. Kita nak pergi mana ni? Nak buat apa ni? Nak jumpa kawan Amy lah, Mak. Kawan Amy tu, dia kerja dekat tepi pantai ni. Nama dia Tom. Habis? Nak buat apa ke? Apa kena mengena? So, kita dekat pantai ni, kita nak kena bersihkan pantai ni. Kita nak kena bersihkan pantai ni? Yelah. Yes! Hey, Tom! Hey, Helmut. Hey! We're here, finally! Hey, Tom, you know, awak ceritakan sikitlah apa yang selalu awak buat dengan teman-teman awak di pantai ini. So, we're an ocean cleanup organisation. We're here to clean the ocean, stop plastic getting into the marine environment and damaging the ecosystems. You see so many amazing communities kind of without proper waste management, and that plastic just ends up straight in the environment. So, I really want to work with these communities to try and help fix that problem. So, Tom, so how can we start now? Okay, so the first thing we need is safety gloves. You know, we got to protect ourselves. The second is going to be collection bags. Now, these are recycled and we reuse them so we don't throw them away. Great. So let's put these on. Shall we? Shibli, come. Let's collect a lot of trash. Very big. Oh, my goodness. Here you come. Okay, but that's not trash. Come, masuk. Masuk ke dalam, masuk. Masuk. No. Anak-anak kita nak kena tahu berapa pentingnya untuk kita buat aktiviti ini. Kalau tidak, kehidupan laut akan terjejas. Correct, kakak? Correct. Can you imagine pergi pantai nak berkelah tepi ada macam-macam botol lah, plastik lah apa. You know, we got to do something for our pantai. Just put it off, come for me. Eh? Ma! Apa tu? Eh, ada barang ah dalam botol tu. Pantai dah bersih dan selamat untuk bermain. Bina istana pasir bersama anak-anak dengan hanya menggunakan barang-barang yang anda jumpa di sekeliling pantai. Istana pasir yang tertinggi akan menangi hadiah. Wah, kita wah. Hadiah. And your time starts now. Kita nak buatkan yang paling tinggi sekali. Yeay! Now, come on. Dig, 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 dig. Is that actually... Oh, no. 3 minutes, guys. Then, no pressure. Termasuk mulut aku ni pasir. Yeay! Last minute. Kakak, we should take some cups, kakak. Inside, look at the trash. What can we use, kakak? Kenapa Mami nak letak daun pisang ini tinggi-tinggi? Saya rasa saya harus menang sebab saya ada jambatan. Siapa ada jambatan? Tak ada jambatan. Wah, Mama Mami pun cantik sih. Bukan satu keluarga, banyak keluarga. Tiga kampung kan dulu. Eh, anak saya. Eh, cucu aku. Okay, cucu aku. Time's up. Time's up. Oh, kecoh. Wow, look at these sand castles. Wow, you've got a tunnel. Almost. I wish. They've got a tropical rainforest at the top over here. I like that. And we've got 3 sand castles. Yeah. I got a bridge. You got a bridge as well. Jambatan. No way. Guys, this is close, but I think Fiza wins. It's a clear winner. Yeah. Well done. Really? We now have some new environmentalists as well. Thank you so much for helping. Thank you, Tom. Terima kasih, ya. Sama-sama. Bila tiba waktu malam dan semasa santai berehat, Mama pula bercerita dengan cucu-cucunya. Dalam satu kampung, ada seorang ibu dan anaknya bernama Tanggang. Anak dia ni dia sayang sekali tau. Dua ikan. Anak ada satu aja, 1, 2, 3, 4, 5 ni anak cucu ni. Dalam saat-saat ginilah terkenang juga pada arwah ayah. Sebagai anak, saya tak tahu sama ada saya sudah berikan yang terbaik untuk Mama atau tidak. Like sometimes kita akan tanya diri kita macam
kita seorang anak lelaki, have we done enough for our mom? Dosa tak kalau tolak ibu, tak kenal ibu. Ibu yang melahirkan kita. Dan kata-kata ibu tu adalah kata-kata yang magic. Mama tu is so independent tau, you know. When kita ada aktiviti macam ni, terus mama duit dia internet dengan cucu-cucu. Jadi dia jadi batu dah selama-lamanya. Jadi kita mesti jadi anak yang taat kepada ibu bapa. Mari. There you go. Alam semula jadi telah banyak berjasa kepada kita. Matahari yang terbit memberikan cahaya dan juga sumber penting untuk tumbuhan yang segar. Di pagi yang indah ini, alangkah seronoknya kalau kita dapat beriada bersama keluarga. Hari ini kita akan buat something yang memaksa kita untuk explore poses yang kita tak tahu yang kita pernah buat pun. Helmy ini dulu dia sporty sebenarnya. Dia dulu lari dengan saya semua segala. Tapi sejak menjak dia dah ada anak ni, dia macam lain. Sikitlah kan. So kita kasih dia opportunity ni dengan yoga. Alah yoga. Apa susah sangat? I was a sportsman, okay? Was. Okey semua, ni kawan Fiza Nora, dia seorang yoga instructor. Okey, sebab kita buat dengan family kan? Yeah. Jadi kita ada wobble ball, ada ball ni, jadi tak kira muda atau tua lah. So are you ready? Yeah. Come, let's go. Come, guys, let's go. Oh. Yes. Nak kena momentum. So good to see. 3. Yeah. Yes. Mula-mula dia kasi macam yang stretching tu, yang macam rasa segar tau badannya. Best lah rasalah. Ha. Fly like a butterfly, fly like a butterfly. Up so high, up so high. Stretch like a butterfly, up so high. Yeah. Bring a little closer, okay? And then yes, push up. Five. Yeah, good job. 2, 3. Tak naik. Tak naik. Itu tak tahu kenapa badan saya tak boleh naik. Macam part muscle yang kat sebelah mana tu yang saya nak kena gunakan boleh buat bentuk saya naik atas perut ke atas kan. Yang kan yang kita akan aku eh. Kena kita akan aku. Bila kita buat tu tabletop exercise tu sebenarnya Fiza ingat it's something yang okeylah. Tapi it was tough on Helmy dengan mama juga. Okay, one more time. Push forward and back. Push back. Use your leg, push back. Sebab orang selalu kata kan macam, alah yoga tu je, stretch je, apa yang susah sangat. No, guys. It's challenging. Yes. Okay, cuba tutup mata. Lepas itu tarik nafas secukup-cukup dari hidung. Keluarkan ke mulut. Feel the tone. Try to breathe in for 1, 2, 3, 4. And as you hold your child, make a prayer to them. Send your love and your gratitude for their presence and for the gift that they bring into this world. Kita at that moment tu kita fikirkan betul-betul. Kita fikirkan anak kita. Kita fikirkan masa yang kita diberi dengan anak kita. Yang kita ingatkan panjang. Tapi kita tak tahu kadang-kadang suntuk. Menyentuh hati dan perasaan kita. Itu yang baiknya yang Nora terapkan dalam yoga dia. Terasa menyusuk ke dalam hati. Terasa sekali rasa kasih sayang tu dengan cucu. Terima kasih bawa mama. Dalam exercise macam gini, dia macam gini, mama tak sangka. It's so mean, mama. I love you so much. Yeah, we love you too. Sebab saya ni memang gemar ke pantai tapi jarang sekali memancing. Kemarin saya sempat beli joran di kedai $2 tapi tak sempat nak cuba. Jadi, hari ni saya nak bawa anak-anak saya memancing. Alah, cuba-cuba je. Mama! Amy dah bersedia. Sedia untuk apa? Mancing ah. Mancing? Macam yo-yo aje. Kakak, sini.
Mana follow me? Ha, kakak sini. Nak pergi, come, let's wear your slipper. Yeah, okay. Okay. Where's your slipper? Guys. Bawa balik ikan pari besar-besar. Yelah tu. Yang dia pegang tu apa? Apa tu yang dia pegang? Itu fishing rod lah tu. Itu fishing rod ke? Ha, dengan net dia. Kita doakan. Mudah-mudahan dapat ikan pari kalau besar. Tak, hari ni kita makan rumput je lah, Ma. Kesian kita. Yeah, we're going to fish. We're going to get big or small fish. Oh, I want Chinese. Hai. Ni Puan Aminah ya? Yeah. Ada order daripada Au Pasar tadi. Ada mesej. Dengan hanya menggunakan bahan yang diberikan, saya dan Mama dikehendaki memasak dua macam lauk yang berbeza untuk santapan tengah hari. Bahan-bahan yang disediakan adalah bahan-bahan yang senang dicari di rantau kita. Setelah melihat bahan-bahan yang diberi oleh produser, kami pemecadang yang Mama akan masak sambal udang, sementara saya pula akan masak ayam lemak cili padi. Oi! Apa yang melompat tu? Apa yang melompat? Hai, cakap pasal ikan kan, Ma? Ya. Okey pula si Yami tu dapat ikan ke tak? Tak pernah-pernah nak fishing. 10 tahun kita kahwin, Ma. Tak pernah fishing. Sekali pun tak pernah fishing. Ni untuk ikan ke? Ni untuk sotong ke? Nak buka pun macam susah je ni. Macam mana, geng? I know how to fish. I teach you, okay? You think I know how to fish? Kakak tahu tak? Terbalik, kakak. Terbalik. Okay, come. Why not you try? Simply don't break it. Simply wait. Nanti lepas ni, macam orang cakap, eh, Fiza, aku tahu masak. Aku tahu masak tepi pantai, babe. Macam itu. Okay. Tak panas. Macam tak on aja. Ini makanan Melayu, jadi dia macam complicated sikit. Sebab you nak kena tahu rasa ni apa, rasa tu apa, nak campur, nak tumis and all those things. Kalau aku stress, aku nyanyi. Okey. Dia tengok kita. Mak, aku takut je masuk mata. Jangan. Okey. Tu aku dah cakap. Eh, hey, why you break it? Cipli, macam mana nak pancing ni? How to fix? Maybe dia boleh advice saya? Alamak. Dia nak buang air besar. Dah lagi satu kerja. Tapi selamatlah. Saya tak payah mancing. Let's go. Nanti kakak terbuang air besar kat dalam macam mana? Come. Cipli. Jom. Mesti dia orang tanya saya kenapa saya tak dapat ikan. Pun dia dah sampai pun. Dia dah sampai pun. Dapat ikan? Bukan tak dapat. Okay. Ni semua lumrah hidup. Hmm. Betul. Cipli nak tengok. Cipli patahkan. Yes, yes. Cipli patahkan. And yang ni. Yang paling tua ni nak buang air besar pula. So, not my fault lah. Yalah, yalah macam-macam ilah langkah tu. Kita pun dah tahu dah. Sebab tu Mama dengan Fiza pun dah masak. Yeah. Oh, dia suruh awak masak. Tapi ada twist. Kita diberitahu oleh producer. Oh, pihak production lah. Yes, of course. You nak kena cuba teka siapa masak apa. Itu senang ah. Tunggu belum lagi. Then kalau you dapat betul, budak-budak dapat aiskrim. Wah. Tapi kalau you dapat salah, you tak dapat aiskrim. Mana boleh gini? Baik eh. Nasi je ni. Dia react macam dia punya aje. Korang nak kental lah tak tahu nak. Baik, baik. Sebab 9 tahun tak pernah buat. Batu lesung tau ni. Angkat kental lah. Janganlah reveal. Bila saya rasa, tu saya fikir, ni susah ni. Actually, nak cakap siapa yang masak siapa, is really susah. Sebab
Izza boleh masak lah Ziarah Mama. Alhamdulillah. Syukurlah. Saya rasa tadi memang sedap. Ada peningkatan. Dia mungkin boleh masak. Kalau dia belajar lagi, memang boleh dia masak. So, tekaan Mak Ahmi betul tak? Tekaan saya, ayam lemak cili padi dimasak oleh Mama. Dan saya rasa sambal udang ni pula dimasak oleh Fiza. Kita ambil dish kita. Kita ambil dish kita, okey? Okey. Satu, dua, tiga. Encik tak boleh tahu. Tak boleh distinguish. Tak boleh distinguish. Sarah, Shibli, nak ice cream? Yay! I want ice cream with marshmallow. Okay. Marshmallow. Oh, look. Marshmallow ni, eh? Yeah! Everything went well, I guess. Because dengan pertolongan semua, dengan pembantuan Mama juga, dia punya apa kuah tu menjadi pula. Nur Hafiza binti Nizamuddin. Awak dah pandai masak kan? Makanan Melayu kan? Silalah masak makanan Melayu banyak-banyak kat Singapura. Kat Singapura. Kat rumah tu. Habib. Habib, rumah aiskrim. Abang jago. Hey, how? Dada? Never give Dada. Nah. Oh, ala so sweet. Thank you. Cuti mana? Setelah bermalam di pantai dan berkhemah, saya dah ada plan nak bawa keluarga berpindah dan menginap di sebuah hotel yang unik di Singapura. Saya ni memang sukalah tiny house dekat Australia, New Zealand. Kalau kat Instagram tu follow sangatlah the lifestyle of tiny house atau caravan or camper van. So bila saya dapat tahu yang dekat Singapura ni ada such hotel kan, macam worth the try lah. Container ni betul-betul complete tau. Dia punya cabinet, ada fridge, ada washing machine, ada hair dryer, dan ada ironing board, ada iron. Tak payah nak bawa apa-apa lah. Bawa aje lah baju kita. Oh, ni katil. Macam mama pula. Kepada suami ku yang tercinta kan. You know, I think your plan is pretty okay, yeah, not bad. I think my glamping still paling macam lagi happening sebab kalau buka tidur dah pantai kan. Careful lah. Tapi kalau I nak pindah rumah, I buat kontainer macam gini tinggal sini aja boleh tak? Mama tengok sama ni. Ni Khairul, ni Abang Milia. Apa khabar? Baik. Khair dan Armilia merupakan peserta-peserta dari rancangan Rekal yang kami terbitkan pada suatu ketika dulu. Pada yang tak tahu, Rekal ialah sebuah rancangan pertandingan realiti rekaan gaya dalaman di mana para peserta bertanding di dalam peti kontainer sama macam hotel ni. So, what brings you here? Fiza dan Ilmi, waktu Rekal dulu kan? Korang suka kasih kita macam-macam cabaran dan permainan kan? Mana ada? Mana ada? Okey je. Kita dah sediakan cabaran untuk awak sekeluarga di luar kontainer sana. Tak sedia? Mana tu? Apa tak sedia lah. Saya, Mama dan Fiza diberi arahan oleh finalis Reka, Kai dan Armilia. Pertama, Kai akan menunjukkan sebuah video cara-cara membuat projektor kepada saya. Sekali saja. Kedua, saya kena beritahu arahannya dari jarak jauh tanpa menolong Fiza atau Mama. Ketiga, Fiza dan Mama tak boleh ambil barang tu sendiri, harus minta pertolongan anak-anak. Dan pemenang cabaran ini akan memenangi baucer membeli belah dari gerai pilihan mereka. Satu, dua, mula. Okey, kita nak kena buat projektor. Sahar, okey. Shibli. Take for me the sugar. Sambal, abang. Ambil glue gun. Magnifying glass, Shibli. Remember the magnifying glass? Kakak cari lagi satu. Yes, go give. The blue one. Give mama. The blue double sided. Okay, that one, the tape. Okay. Ruler ke? Ada ruler situ? Ruler. Sana.
Measuring tape. Ah, tu Syabik. Syabik holding. Syabik. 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 Ah, Syabik. Syabik holding measuring tape. So what you need to do is buat bulatan dekat ujung, penghujung kotak yang besar. Gini. Correct, correct. Thank you sayang. Tangan ni sekarang dah tak steady, tak macam muda-muda dulu. Alamak, benda ni kalau saya buat sana chicken betul. Saya tak apa. Saya kasi encouragement untuk mak dan isteri saya, tapi saya rasa macam mak saya buat lebih power je. Isteri saya tu macam questionable. Ini menunjukkan yang walaupun yang okey tak? Saya boleh produce reka, tak semestinya saya tahu buat dah. Ni gini ah, gini kan. Ah, yang dalam yang concave dia nak kena dalam box. I trust you, I trust you, Amira. So, saya supposedly lah, technically. Kau itu. Jangan rotok. Hey, bro. My box, bro. Who you think will win, Mama or Nani? Nani. So, the idea is that's why I should be there. They should be here. Diamlah. I should be there, you should be here, you should be here, I should be there. Okay, while this is drying up, kita can move forward. Ah, tu Mama. Teliti betul. Ha. Pada mulanya saya ingatkan macam Fiza mungkin ada lebih harapan untuk menang, tapi Mama lebih hebat dah. Okay. Mama, sekarang cara dia buat dia relax. I like it. This is very. Ah, dia lebih nampak dia lebih. Nampak, dia it's very eco-friendly ya, yo. Get the pokok. Jadi awak rasa siapa pemenangnya? Mungkin kita kasih mereka berdua explain lagi apa dia orang design eh. Mula dengan Mama. Mama buat very minimal lah, gunakan twine lah kan eh, untuk menutupi glu-glu ni lah. Cakap ni kan kasih nampak lagi kemas lah. Kemas lah lagi. Okey. Fiza. Ya, yeah, ni course. Apa ni? Okey, so saya tengok Mama, since Mama macam very minimal kan, saya maksimalkan dia. Ya, yeah, tapi kita kena be careful lah sebab kita longgar. Ya, longgar. Dari segi practicality ya dan estetik Mama lagi bagus. Tapi dari sedikit apa kita semula dan menaik taraf. Jadi pemenangnya ialah. Dan pemenangnya ialah. Jeng jeng jeng. Satu, dua, tiga. Mama. It's okay. It's okay. Of course. You can cry. Setelah tamat cabaran, masa untuk kami teruskan dengan perancangan kami. Dari tempat penginapan kami, ia mengambil masa lebih kurang 20 minit untuk sampai ke lokasi selanjutnya, iaitu di Kranji. Ha, aktiviti-aktiviti seterusnya ni telah diaturkan oleh kakak saya, Nina Halim. Katanya inilah tempat-tempat pilihan beliau yang harus kami kunjungi. Di sebelah barat Singapura ini, tersembunyi sebuah naga yang sedang beradu. Bukan naga betul lah. Namanya Dragon Kill. Dan tanur ini dibina sekitar tahun 1940-an. Ia sebenarnya sebuah tanur asli dan dibentuk seperti terowong yang panjang sekali. Tanur ini diperbuat dengan batu dan tanah liat. Dan di sinilah tembikar-tembikar dibakar. Kita nak jumpa Stella dan Pak Bateri. Tak apa-tak apa. Kalau kau nak jumpa, jumpa. Mama tak nak ikut? Tak ada. Mama lemas. Lah. Mama pergi sana. Ayuna. Tu. Adalah. Nak tengok-tengok shopping. This is the time. Aku boleh shopping. Barang-barang porselin. Okey, okay, mau pergi? Okey. Take care. Saya selalu nak pergi datang sini nak buat pottery ni bersama keluarga saya. Betul? Truly from the heart. Tapi bila Nina buat saya punya itinerary untuk pergi ke tempat pottery ni kan, saya macam finally lah. Hi, I'm Stella. Welcome to Thao Kwan Pottery Jungle. So today we'll be making like cylinder shape like this. You can make it into a cup or you can make it into a pot, something like this. So once you are done, you can actually paint it and then we'll bring it for drying and firing in the electrical kiln. So are you ready? Yeah. Yes. Using all the extra clay we have, we can make some decoration. For example, you can make flowers as well. I want a flower. Okay. You want a flower now? We'll roll it on our palm, and then we do the scoring. See, you have to do this. Score. Okay, Mama, do this one first. Put on the glue.
And then you can stick anywhere you want. It's very important to do the scoring, otherwise after firing or even during the drying stage, all the pieces without scoring and glue, it will all fall off. Okay, so wait, don't just put. Okay, wait. That one, Mama helping you. Okay, put at the center. See, I'm doing the. Put at the center. Side. Yeah. See. Mama. Okay, come. Sam. Wow. Okay, come, Shabby, you wanna put? Okay, so we're gonna do this one. Okay. Done. Shabby, come. So. There you go. Whoa. Put it there. Huh? Sementara kami menghadiri kelas membuat tembikar, inilah peluang Mama untuk menggunakan voucher yang dia menang tu. Cepuk minum. Bukan dia. Eh, kenapa ada tiga? Nak kata apa lagi? Banyak ni. Merah dengan biru. Ya, we swirl and then we serve. Macam di rumah tu memang tiap-tiap hari lah. Dia suka sangat. I mean, sekarang ni dia punya favourite element is just rainbows and hearts. And now ada cartoon character semua. Nampak tu. Kenapa nak action? Okay, tak ada lah. Kau tengok lah. Cantik lah sangat. Okay, dah. Yeay, cantik tak ni? You can choose the colours. Something like this. Yeah. Saya rasa this trip is very fulfilling lah. Best lah. Best lah buat pottery. Ini kalau dapat satu set ni, best juga ni. Dengan paper set dia. Heart shape lagi. Actually, Mama ada beli set tau. Porcelain juga dari luar negeri. Tapi, Mama memang tak ada coffee set tau. Sebab tu dia hantar kat sini. Terima kasihlah Nina. Harnina Abdul Khalim. Terima kasih banyak-banyak. Weh! Puan Mina! Buat apa tu? Alah, sikit je. Belah sikit-sikit je. Betul ke? Sikit. Beg macam berat. Sanggup bawa. Boleh. Cuti mana? Hey! Cuti sini. Cuti mana? Hey! Cuti sini. Day 3, guys. Kita sekarang nak ke Kediri. Dapat kambing. Kalau semalam kami membuat tembikar, hari ini pula Nina telah aturkan acara agar kami pergi ke kandang kambing. Hi. Nina's yes. Brother, right? Yes. Tell me, right? Yes. Yeah, hi. Welcome to Hey Dairy. Your sister's arranged. Okay, we will go and see the milking the goats. Okay, I'll give you a very simple introduction to what we do here. Nice. And after that, we will bring the kids down to go and feed the goats. Okay, and at the end of the whole trip, okay, we'll get to taste some milk, eat some popsicles. Nice. Does that sound good to you? Good. Great. Okay, kids, ready? Are you ready? Yeah. Come, let's go. Hey Dairy telah ditubuhkan sejak 1988 dan merupakan satu-satunya peternakan kambing di Singapura. Ada lebih daripada 800 jenis kambing di sini dan kita boleh melihat cara pemerusuan dijalankan setiap hari pada jam 9 hingga 10.30 pagi melainkan hari Selasa. Di sinilah kita boleh dapatkan susu yang benar-benar segar. Susu kambing ini sangat berkhasiat dan lebih mudah dihadam. Ia juga mempunyai kandungan kalsium yang lebih tinggi daripada susu lembu. Kajian juga mengatakan susu kambing mengandungi probiotik semula jadi yang dapat mengurangkan keradangan usus dan sekaligus menjadikan sistem pencernaan kita lebih sihat. Yeah. I'm with you. Yalah, teringat aku dulu pak kampung. Aku pun ada pelihara kambing juga. Tapi banyak sangat kambing aku taklah banyak ni. See, come out already.
You hold here. You hold here. Guys. Yeah. One, two. Gerok. How was the smell? Gross. Gross? Why gross? It's tiny. Huh? Yay! Ah, you're back. Okay, come. Do you want to try some milk now? Chocolate. Chocolate. Okay, enjoy yourself. Thank you so much. Okay, welcome. Thank you. Sebenarnya saya macam faham aja minum susu kambing ni. Saya tak suka susu kambing. So good. Ah, nice. Aku bet lah. This one is made by apa? Susu kambing dengan real strawberries. Jadi tu pasal rasa macam dia asli, lagi wow. Asli. Ah. Sedap Helmi. Ah, sedap. Sedap sangat. You know what? It's just 10 minit je dari sini. Ha? 10 minit? Ah, dekat. Amy rasa dia tahu kalau kita dah dekat this side of Singapore kan? Dia mesti dekat, mesti dia arrangekan kita something yang lebih berdekatan dengan tempat Hidaris lah. Seterusnya, kakak saya telah kerahkan kita pergi ke satu lagi tempat berdekatan yang dipanggil The Nature Nook. Selamat datang. Selamat datang. Kat sudut alam. Come on, where are we now? You are in the Nature Nook. In Malay, we call it Sudut Alam. Eh? Sudut Alam. Dada, the kangaroo. So nice. Yes. Okay, then after that, you put it on the leaf. Leaf. It's okay. There you go. Okay. See? Here we go. Good. Okay. Yes, you listen to Auntie Bess. We are training, or we like to share the joy of nature. Yeah. It's all about sustainability and living in harmony. Cara hidup damai dengan alam. Okay? Kita betul terpegunlah bila Madam Lalita tunjukkan kita sabun asli daripada sejenis tumbuhan tu. Inilah sabun semula jadi yang digunakan dari beribu tahun dahulu untuk mencuci pakaian dan kain seperti sutera. Pentingnya menjaga kebersihan alam bukan untuk manusia saja, tapi haiwan pun. Bunga kapas ni adalah salah satu bahan yang digunakan burung untuk membuat sarang. Kami tak sabar nak tengok apa lagi yang ada di sudut alam ni. Wow, sudut alam Madam Lalita ni penuh dengan hasil tumbuhan yang ditanamnya sendiri. Semua tanamannya organik dan tidak menggunakan pestisida yang berbahaya. Jadi kita boleh petik dan terus makan. Okay, you want to try? Cranberry hibiscus. No wonder. Yeah, macam-macam. Wow. Yes. And ini bunga dia. Ini sudah ketuk lah pagi, masa pagi ya. He likes it. Yes. Every child will love it. Oh my God. Sedap. Syafiq. Sedap. Dia kelakar tu yang kalau kat rumah, dia cranberry dia tak makan tau. Tapi, this daun baru dia makan. Kakak. Nice. Okay, then we grow it at home. Amazing. Ini biji selasih. Biji selasih. Kak adik. Kami juga dapat merasakan jagung mentah. Syahbib pun apa lagi? Nak cubalah. I have taken out lemon juice. When I add the lime. Look. Anak-anak seronok dapat mencuba pewarna mesra alam. Semua warna-warna ini diekstrak daripada tumbuhan seperti bunga telang, bunga raya, kunyit dan sebagainya. Fantastic. Okay, very good. Alright, kakak. Good job. Even if she put it pink, when it dries, it becomes something else. It will become blue. Wow. Okay, can you see? Yeah. Okay. Now you can go and visit my friend Fatima. Fatima Mohsin. Yeah. Kedai dia dekat sini, Selvet. Setelah penat mencuba pelbagai aktiviti di Nature Nook, perut terasa lapar pula. Nasib baiklah Fatima Mohsin ada kedai makan Thai yang berhampiran.
Kita pun dah tak sabar sebab belum pernah ke sini. Fatimah dah siapkan macam-macam juadah Thai untuk menjamu kita sekeluarga. Juadah Thai juga banyak menggunakan herba dan bahan-bahan segar. Baunya harum. Rasanya tak perlu cakap lagi lah. Apa lagi? Makanlah. So, enjoy the drinks and food and have fun. Terima kasih. Setelah 3 hari 2 malam bersama, memang rasa macam tak cukup. Tapi setiap detik dan saat bersama keluarga tu amat berharga. Kita tahu memang kita semua rasa macam peluang untuk kita melancong tu dah tak lagi. Apa yang kita tak sedar tu sebenarnya negeri yang kita tinggal tu kita tak tahu tau segalanya apa yang dalam negeri tu. So actually kat sini pun kita boleh melancong macam mana mana-mana kita berada tu, as long as we are with family and kita akan buat aktiviti, itu dah best lah. Kami memang suka tengok mama happy. Tambahan pula lepas ayah meninggalkan kami, mama tinggal seorang diri. Jadi setiap kali kami keluar, kami nak mama bersama-sama dengan kita. Happy lah sebab anak-anak yang plankan. Walaupun sekarang mama seorang, tinggal seorang kan. Tapi ada dia orang concern lah dengan mama. Dan of course lah kalau ayah ada, he will be very happy also. I'm so thankful to my children yang plan ini yang make me happy, yang always make me happy. Diberikan peluang lagi sekali, saya ingin betul-betul lah plan satu itinerary di mana saya boleh luangkan masa dengan kakak saya sekali dengan keluarganya. Sedihnya sebab kita jadual tak kena kan, kita plan swi-swi punya, like 4 days 3 nights and escape in Singapore lah. Saya bersyukur walaupun percutian yang singkat ini dalam negeri sendiri, ia sangat menepati objektif kami, iaitu untuk bercuti sini dan melakukan aktiviti mesra alam. Sustainable staycation. Yang penting sekali, kami buat semua itu bersama. Saya harap keluarga saya akan selalu akrab dan saling menyayangi hingga ke hujung nyawa.